Bermain apa? Awak lupa. Bermain basikal. Kembali lagi, basikal. Basikal. Tu tengok muka awak. Awak fokus ke tak? Kawan. Ha, betul? Semula. Ha, okey, semula. 1, 2, 3. Hai kawan-kawan, jumpa cu. Ha. You kena berlakon. Macam mana ambil tisu? Saya setiap pagi saya membantu ibu saya dapur. Saya juga membantu bapa saya mencuci kereta. Yang kena berlakon cuci kereta, cuci kereta. Saya dan adik pergi ke kedai beli ais krim. Okey. Okey, Yayang pula. You can do it. 1, 2, 3. Hai kawan-kawan, jom baca. Jom kita baca, guys. Ni setiap pagi saya membantu ibu saya di dapur. Saya juga membantu bapa saya cuci. Oi, men mana? Mencuci kereta. You kena berlakon kereta. Kereta. Ha, then lepas tu the next paragraph. Wow, ice cream. You makan ice cream. So, you kena tunjuk you makan ice cream. Sedapnya. Understand? Okay, then? Pada petangnya, saya siram pokok bunga. Saya juga bermain basikal dengan kawan-kawan. So, you kena cakap, saya juga bermain basikal dengan kawan-kawan. So, you kena cakap dengan sebutannya betul. You kena happy. Besok you kena bercerita. Bila you bercerita, you seolah-olah you berlakon. Understand? Adik sudah datang. Sudah kacau. You berak kan? Ha, jangan kacau. Go. Wash dah. Okay, guys. Thank you. Bye.